200 petugas Hospital Sultanah Bahiyah HSB Al-Ustar yang perlu menjalani kuarantin ekoran pandemik COVID-19 menerima bantuan pek makanan daripada Kerajaan Negeri Kedah. Kesemua petugas terbabit dikuarantin 14 hari seperti yang ditetapkan Kementerian Kesihatan KKM. Ketua Setiausaha Sulit Menteri Besar Kedah, Dato' Armisha Siraj dalam kenyataannya berkata, bantuan pek makanan tersebut dibekalkan bermula 6 September lalu sehingga 15 September depan. Pek makanan itu dibekalkan dua kali sehari iaitu makan tengah hari dan makan malam. Ia diberi atas keprihatinan Menteri Besar Muhammad Sanusi Mat Nor terhadap kakitangan HSB yang bertugas bertungkus lumus menyelamatkan pesakit COVID-19. Simbolik penyerahan pek makanan tersebut diserahkan kepada pengarah HSB Dr. Zaitun Udin. Polis menahan dua lelaki dan merampas selaras senjata buatan sendiri iaitu